Sport rim baru Dyno Pro macam SP tapi bukan dia. Ini adalah sport rim D5 daripada Dyno Pro. Ini sport rim baru eh. Hampa nampak macam SP522 tapi dia punya batang ni kecil lah. Dia punya batang kecil. Pastu kamu boleh tengok ni. Dia punya tulisan Dyno Pro mana dah. Tulisan Dyno Pro dah timbul lah. Ini nice ni. Nampak cun lah. Nampak premium. Sport rim yang aku pegang ni adalah untuk motor Y-Suku. Macam mana hampa nak tahu? Hampa tengok sport rim belakang dia ni. 5 lubang untuk disc dia. So ini adalah sport rim Y-Suku lah. Saiz sport rim ni adalah 1.6 1.6. So saiz dia memang kecil sikit daripada sport rim standard. Kalau standard 1.85 3.5. So ni kecil sikit. So tayar pun apa nak tukar. Tayar yang boleh pakai adalah tayar 70-90 depan belakang, ataupun 70-90 depan belakang, 80-90 kalau apa nak main tayar besar lah. Nanti mungkin berpelik sikit sebab apa, tapak dia ada macam tapak speedo. Ha, ini standard lah. Setengah motor Y-Suku dia punya sport rim memang sport rim aftermarket dia ada tapak speedo belakang depan. Tapi macam mana apa nak tahu motor dia punya, apa tengok belakang ni lah. Belakang ni kalau 5 lubang untuk disc, ini memang untuk Y-Suku. Yang paling penting, sport rim ni PMP saja. Dia punya bearing pun dah bagi, boost tengah pun dah bagi. Hampa ambil je boost asal motor hampa, pasang terus. Warna kita ada warna hitam dan juga warna gold. Yang mana berminat, boleh datang ke Nenek Garage, walk in terus lah. Yang paling penting, rempit, otak tak kosong.